Oke, bab 4. Soalan saya ambil, soalan sudah siap, tinggal mau print, sudah print, tinggal mau klip. Jadi sampai bab 4 saja saya buat soalan, saya yang buat. Sudah siap. Jangan susah, siap sudah soalan. Dia punya soalan banyak lah, dalam 50 soalan. Dicampur objektif dan subjektif. Oke, mukadimah dia begini, penyakit berjangkit dan penyakit tidak berjangkit. Yasmin tolong baca permulaan tuh. Nah, disitulah kau baca, situ ya. Kuat-kuat. Jelas. Nah, penyakit berjangkit merupakan keadaan tidak normal pada badan atau minda yang menyebabkan ketidakselesaan, sukar berfungsi atau memberi tekanan kepada seseorang individu. Penyakit boleh dikelaskan kepada dua jenis, yaitu penyakit berjangkit dan penyakit tidak berjangkit. Oke. Apakah perbedaan antara dua jenis penyakit ini? Oke, sudah. Ada dua kategori penyakit. Satu, dia boleh berjangkit dengan orang lain, dan yang kedua tidak berjangkit. Kenapa sekarang kita kena pakai mask? Itu berjangkit kan tidak? Nah, contohnya saya kena, kalau saya tidak pakai, berdekat dengan orang yang tidak kena, yang tetap kena yang tidak pakai penutup hidung. Penyakit berjangkit, dia punya ciri berlaku disebabkan jangkitan daripada patogen secara langsung atau melalui medium dan vektor. Contoh, tuberkulosis, selesma, kurap, panau, penyakit kencing tikus, demam denggi, demam malaria, dan Zika. Penyakit yang boleh berpindah daripada seseorang individu kepada orang lain. Itu kalau penyakit berjangkit. Selesma. Selesma tahu? Itu boleh berjangkit. Kalau kamu bersin, karena dia punya percikan bersin kamu, karena kawan yang kena pun, kena selesma. Kedua, panau. Panau tahu? Hitam-hitam ke putih-putih? Putih-putih di kulit. Kemudian kurap. Kurap tahu? Terutama kamu berkongsi sabun. Apalagi? Tuala. Pakaian-pakaian, seluar-seluar. Boleh kena kurap. Kena jangkit. Kencing tikus. Ini pun bahaya, banyak sudah mati kena kencing tikus. Demam denggi disebabkan apa? Nyamuk. Malaria? Zika? Nyamuk juga. Oke. Yang tidak berjangkit, penyakit berlaku disebabkan faktor genetik atau gaya hidup. Contoh kanker, hipertensi, diabetes, asma, dan penyakit kardiovaskular. Penyakit yang tidak berpindah daripada seorang individu kepada individu lain. Penyakit yang tidak berjangkit, ini contoh dia ialah kanker. Kalau seseorang kena kanker, apa contoh kanker? Kanker perut, kanker otak, kanker hati, kanker hidung, kanker mata, kanker paru-paru. Itu dia tidak bahaya, dia tidak berjangkit kepada orang lain. Bahaya untuk pengidap sahaja. Hipertensi, maksudnya yang darah tinggi. Itu pun tidak berjangkit. Sama kardiovaskular, ampus. Ampus tahu? Sekejap-sekejap jalan, sesak, napas. Karena bagi bantuan pernapasan. Itu ampus namanya, sesak napas. Bagaimana penyakit boleh disebarkan? Penyakit berjangkit disebarkan oleh patogen, yaitu organisme yang menyebabkan penyakit. Sebagai contoh, semua virus, setengah bakteria, protozoa, kulat, dan cacing. Apa contoh? Oke. Contoh-contoh penyebab penyakit ialah seperti
Virus. Kalau yang sekarang apa? Yang kita elak nih. Virus ke bakteria? Virus. Kemudian bakteria. Apa contoh penyakit bakteria? Nyamuk. Dibawa oleh bakteria? Nyamuk. Tidak. Nyamuk itu virus. Protozoa. Nah, protozoa. Seperti sakit perut, kolera, salsma itu adalah bakteria. Protozoa seperti penyakit yang dibawa oleh malaria itu nyamuk malaria, nama dia protozoa. Kulat dan cacing. Apa penyakit yang disebabkan kulat? Kulat, gatal-gatal kulit, gatal cala-cala jari, cala-cala kaki. Pernah kamu merasakan cala-cala kaki? Macam mana rasa dia? Gatal-gatal kan? Itu disebabkan oleh bakteria. Oke, ada berapa menit lagi? Jam apa? Jam apa? 10 menit lagi. Oke. Dalam 10 menit ada lagi sedikit kita dapat. Penyakit berjangkit disebarkan oleh patogen yang dipindahkan daripada seorang mangsa kepada mangsa yang lain melalui vektor dan medium seperti air, udara, dan sentuhan. Mangsa ialah host yang lemah dan mudah dijangkiti. Setelah dijangkiti penyakit, host akan menunjukkan gejala yang tertentu. Apa agen penyebar kepada penyakit? Kalau salsema, apa agen dia? Melalui medium, apa medium dia? Medium dia adalah udara. Kalau apa lagi penyakit? Kalau macam kurap, apa medium dia? Sentuhan. Kan? Kalau macam apa lagi contoh? Kalau bisul? Bisul tahu? Kalau itu macam mana dia berjangkit? Berjangkit tuh kalau tersentuh. Kalau yang gatal-gatal cala kaki? Melalui sentuhan. Kalau COVID melalui apa? Udara. Medium dia ialah udara. Begitulah cara dia tersebar. Penyakit bawaan udara. Oke, jangkitan bawaan udara melalui jangkitan titisan, percikan titisan air yang mengandungi patogen daripada mulut dan hidung pesakit melalui bersin, batuk, bercakap, menguap, dan bernafas. Jangkitan habuk, bakteria di dalam air ludah pesakit yang sudah kering dan membentuk spora dan disebarkan bersama habuk dan angin. Jangkitan melalui udara dapat dicegah dengan mengamalkan cara berikut. Tutup mulut dan hidung semasa bersin, batuk, dan menguap. Tidak meludah merata tempat. Adakah manusia di bumi ini yang meludah merata tempat? Ada juga? Sebabnya jangan meludah di merata tempat. Menghilangkan diri daripada berada di tempat yang penuh dan sesak. Macam sekarang tidak boleh rapat-rapat. Memastikan tempat tinggal cukup cahaya karena sinar ultra ungu yang boleh membunuh setengah mikroorganisme dalam udara. Apa nih? Oke, ada lagi di 5 menit kan? Penyakit bawaan air. Jangkitan melalui air biasanya berlaku di kawasan yang tidak mempunyai bekalan air pahit terawat dan sistem sanitasi yang sempurna. Sebagai contoh, apabila seseorang menggunakan tandas yang dibina di atas sungai, tinzanya akan mengandungi patogen akan memasuki sungai dan mencemarkan sungai. Seseorang itu boleh dijangkiti patogen apabila terminum air sungai yang telah tercemar. Ada lagi manusia yang membuang di sungai sekarang? Ada? Banyak tandas sudah. Adakah? Tapi
ada satu tempat dia buat rumah di bawah dia air. Pernah tengok atau? Saya pernah satu tempat itu. Jadi bila dia orang membuangkan di air semua tuh. Jadi memang dia punya kesan banyak, dia punya keburukan lah, penyakit mudah berjangkit. Kadang-kadang ikan makan lagi. Dia orang pancing juga, makan juga. Gemuk-gemuk tuh ikan. Selain sistem bekalan air dan sanitasi yang tidak sempurna, banjir juga boleh merebakkan penyakit berjangkit. Nah, banjir lagi ya. Tahu apa itu banjir? Tahu. Nah, itu pun boleh kasih sebar itu penyakit. Antara contoh penyakit yang berjangkit melalui air termasuklah kolera, demam kepialu, dan disentri amoeba. Jangkitan penyakit melalui air boleh dicegah dengan cara: 1. Mencampurkan klorin. 2. Membina tandas yang punya sistem yang sempurna, sanitasi yang sempurna. 3. Didihkan air minuman dengan sempurna. 4. Cuci tangan. Oke, ada lagi, ada masalah kan? Jangkitan penyakit melalui sentuhan. 2 contoh penyakit yang berjangkit melalui sentuhan ialah kurap dan panau. Kedua-duanya disebabkan oleh kulat. Jangkitan berlaku akibat tersentuh kulit yang telah dijangkiti atau memakai pakaian pesakit. Penyakit seperti sifilis dan gonorea pula berjangkit melalui hubungan seks. Patogen penyakit-penyakit ini terdapat di dalam air, mani, dan benda liar paras. Selain itu, virus HIV yang menyebabkan AIDS boleh merebak melalui hubungan seks, darah, dan perkongsian jarum suntikan dalam kalangan pesakit dan penagih dadah. Pernah dengar penyakit AIDS? Macam mana dia boleh berjangkit? Ada 2 cara dia berjangkit. Jairo, Henry, melalui hubungan seks. Kamu ketawa emang dia fakta sains. Dengan orang yang dijangkiti. Nah, 2 melalui suntikan jarum. Macam penagih dada biasa bawa pinjam jarum kan, pinjam suntik. Melalui itu pun AIDS tersebar melalui darah. Penagih dada di orang berpinjam tuh jarum. Banyak cara dia menagih. 1 main jarum, 1 main bakar hisap. Ada pada YouTube. 1 yang main telan pil kuda. 1 kena kasut. Ya. Yang kasut kan sih. Kalau orang-orang yang tidak mampu beli dada, dia orang hidup saya itu tai kerbau yang baru jatuh. Boleh mabuk. Dia ada kandungan kimia tuh. Jadi begitulah kalau sudah ketagihan. Jam apa sudah? Nah, ada 2 menit.